Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat? Jumpa lagi dalam video saya pada hari ini. So, hari ini saya nak tanya sahabat-sahabat, pernah ke sahabat-sahabat jumpa pemimpin yang kaki temerang? Uh, mungkin sahabat-sahabat terkejut kot kenapa saya soal begitu. So, hari ini saya nak uh, berbincang dengan sahabat-sahabat, nak berkongsi dengan sahabat-sahabat tentang pemimpin kaki temerang. Okay. Jadi, apa yang kita lihat? Pemimpin-pemimpin yang daripada Barisan Nasional masa zaman Barisan Nasional Pemerintah memanglah ramai juga temerang, ramai juga kaki kona kan. Tetapi wala bagaimanapun sahabat-sahabat, masa zaman Barisan Nasional, okey. Wah, wah ibaratnya kalau 10 dia punya janji, dia tunai 5. Okey, sekurang-kurang ada 5 yang ditunaikan. 5 tu biasalah temerang biasa, okey. Okey, kalau kita nak salahkan dengan kerajaan Perikatan Nasional masa Tan Sri Muhyiddin, dia ambil alih kerajaan tapi tak ada manifesto. Dia tidak ada apa janji-janji uh, kerajaan PN dalam manifesto sebab dia tidak ada manifesto. Dia ambil alih kerajaan. Jadi, bila dia men, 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 apa tu menjadi kerajaan, perikatan nasional menjalankan uh, pentadbiran untuk membantu rakyat. Masa tu dalam keadaan pandemik. Ha? Memang keadaan kita tengah susah. So, kalau tengah susah ni sahabat-sahabat, berapa duit ada dalam simpanan pun habis kita gunakan? Okay? Ah, itu yang berlaku dalam kerajaan perikatan nasional waktu zaman Tan Muhyiddin. Tapi yang bestnya, waktu, waktu zaman Tan Muhyiddin, dia tak, berjanji, dia tak ada janji, dia tidak ada apa-apa manifesto. Tapi dia memberi kesenangan kepada rakyat dengan moratorium 6 bulan. Dan lepas tu dia bagi ambil KWSP. Ah ha, dia tak ada nak temberang sana, nak temberang sini. Akhirnya dia dituduh penyakau. Okay, tak apalah. Begitu juga dengan zaman Ismail Sabri. Dia pun ambil alih kerajaan. Dia pun tak ada manifesto So ada yang mereka buat dan ada mereka tak buat Tapi ini ada satu kerajaan Ada satu pemimpin Daripada pembangkang sampai kerajaan Temerang aja Satu janji pun tak tunai And, eh? Tak pernah tunai Apa yang dijanjikan waktu masa jadi pembangkang Bulan dan bintang Sampai jadi kerajaan Satu pun tak ada yang dijanjikan tu Ditunaikan Ah ha, ini yang saya pelik. Banyak-banyak pemimpin-pemimpin ni yang saya pelik. Sedangkan pemimpin yang ini, kerajaan yang ini dia ada manifesto. Tapi satu benda pun dia tak pernah nak, nak tunaikan janji-janji dia. Ah ha, ini saya saya cakap, pernah ke jumpa dengan pemimpin yang temperang 24 jam? Jadi saya rasa sahabat-sahabat pun boleh jawab soalan saya, kan? Jadi apa yang kita lihat sekarang ni sahabat-sahabat? Ha? kita ni hidup dalam negara kita ni Ha, kita hasil di temberang aja oleh pemimpin kita. Hari ni pemimpin A cakap lain, nanti pengikut-pengikut pemimpin A cakap lain. Contohnya dalam parlimen, nanti uh, ahli parlimen uh, kerajaan kata A, uh, lepas tu menteri kabinet kata B. Uh, tadi diorang sama-sama Diorang pun nak temberang. So temberang tak kena tempat. Eh? Jadi sekarang ni saya nak tanyalah dengan sahabat-sahabat. Okey, sahabat-sahabat tolong uh, betulkan ataupun uh, komen kalau saya salah. Papa Nun kata, Papa Nun uh, menafikan tidak terlibat dengan uh, LI, Liberal International. Dan uh, apa juga, uh, PKR punya ahli-ahli pun, wakil-wakil uh, dia dalam menafikan uh, dia tidak terlibat dengan uh, sup, uh, LI, uh, Liberal International dan menjadi ahli Liberal International. Tapi kita ada video-video yang lepas-lepas yang telah disahkan oleh anaknya Nurul Iza lepas tu ucapan-ucapan daripada LI. Okey tak kisahlah. Dia nak spin ke, dia nak temerang ke, dia nak apa, tak kisah. Jadi sekarang ni persoalan saya. Persoalan. Kalaulah PKR ataupun Papa Non bukanlah ahli Liberal International, adakah orang yang bukan ahli boleh datang menghadiri mesyuarat LI? Itu persoalan yang pertama. Okey, katalah uh, LI kata bukan ahli pun dia boleh jemput untuk datang bermusyarat. Kenapa mesti kita nak terima uh, jemputan LI kalau kita bukan ahli walaupun dapat jemputan khas. Sedangkan LI adalah musuh utama kepada agama kita. Dia adalah bersekongkol dengan uh, KP Harbi. So, kita tidak boleh bersama-sama dengan KP Harbi untuk membincangkan isu-isu dasar. Sebab isu-isu dasar oleh Kapil Harbi adalah untuk menjahanamkan umat Islam. Jadi apa yang dikatakan oleh Papa Nun dalam Parlimen ah dan kita juga dengar statement-statement daripada Fahmi Fadil tentang penafian demi penafian isu liberal international. Jadi persoalan yang saya katakan tadi, ah, kalau dia bukan ahli, ah, kenapa mereka dijemput hadir ke mesyuarat liberal international? Selalunya ahli saja yang diutamakan untuk datang mesyuarat. Bukan ahli tak dibenarkan. Tapi okeylah tadi seperti mana saya kata tadi kalau dia dapat jemputan khas sebagai ketua negara. Tapi untuk apa? Tujuan apa? Sedangkan liberal international ni adalah musuh nyata bagi umat Islam. Mereka adalah kapal-kapal harbi yang ingin menjanamkan umat Islam. Dasar-dasar mereka menjanamkan Islam. Dasar-dasar mereka merosakkan umat Islam. Dasar-dasar mereka memang nak menghancurkan Islam. Jadi untuk apa kita menghadiri? Sepatutnya kalau kita berpegang ber ber kepada agama kita, uh, iman kita, kita tidak akan bersama sama dengan KPHB yang mempunyai ini dan dasar-dasar untuk menghancurkan Islam. Ini persoalannya. So saya punya soalan tadi yang pertama, pernahkah sahabat-sahabat berjumpa dengan pemimpin-pemimpin yang kaki temerang? Ini persoalannya. So uh, ini yang kita sekarang menjadi tanda tanya ya sahabat-sahabat. Itu sajalah sahabat-sahabat perkongsian saya untuk hari ini. Apa-apa pun kita lawan gelak. Be the best, be the best, be the best. Takbir. Aisyah Lewa Bilai Taufiq Wal Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.